天真的笑容，热情洋溢，全校师生欢喜迎接开斋节。给学生一个快乐的开斋节，也肯定他们做环保的努力。学校更在今年利用环保回收所得，首次赠送礼包给十户家贫病苦的家庭。而幕后推手是慈济志工吴学丽，就是希望他们呢，这个十个家庭呢，能够跟别的孩子一样，过得开开心心。Saya merasa gembira lah. Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Puan Guru dengan jawatan kuasanya telah mengusahakan program ini. Jadi anak-anak murid saya tadi dapat lebih lagi lah sumbangan pada hari raya ni. Memang saya sungguh gembira lah.做环保也可以做好事，学生和家长做资源回收，却没想到在付出中自己也受惠。Baru dah dapat macam ni kan? Sebab ni pun kali pertama saya dapat bantuan daripada kisah semula. Saya bangga lah dapat sekolah yang macam ni kan? Banyak bantu. Yang ni bantuan yang dapat ni meringankan beban kita orang lah. Macam beras, minyak semua sangat mahal. Memang syukur alhamdulillah, terima kasih lah.Bawa lah apa benda yang barang yang macam tu kat sekolah, bagi kat dia semua. Inilah hasil yang kita dapat. Bersyukur sangat. Ada juga insan yang membantu kita. 开斋节快乐是真诚的祝福，也是老师对学生最大的鼓励。大爱新闻吕佳佳、庄建明，马来西亚马六甲报道。